Assalamualaikum, berjumpa lagi kita dalam video yang seterusnya. Dalam video kali ini, kita akan belajar tentang cara untuk menolak pecahan yang berbeza penyebut. Penyebut adalah nombor di dalam pecahan yang berada di bawah. Contohnya, kita ada dua nombor, 1/2. Yang di atas ni kita panggil sebagai pengangka. Dan yang di bawah adalah penyebut. Untuk soalan yang pertama, 1/2 tolak 1/4. Langkah pertama yang kita perlu lakukan apabila jumpa pecahan seperti ini, iaitu berbeza penyebut, adalah kita perlu menukarkan pecahan tersebut kepada pecahan setara. Jadi dalam soalan ni kita kena tukarkan pecahan 1/2. Tukarkan kepada pecahan setara, supaya penyebutnya adalah sama dengan 4. Sekarang cikgu akan terangkan kenapa kita perlu tukarkan 1/2 kepada pecahan setara di mana penyebutnya adalah 4. 1/2 seperti ini. Ada dua bahagian dan ada satu bahagian dilorekkan. Ini adalah 1/2. Kemudian kalau kita tengok soalan, 1/2 tolak 1/4. Maksudnya kita ambil 1 daripada 4 bahagian. Kita makan 1 daripada 4 bahagian. Tetapi dalam pecahan 1/2 ni, nilainya tidak sama. Saiznya tidak sama. Sebab ini adalah 1/2. Oleh sebab itulah kita kena tukarkan 1/2 ini kepada penyebutnya 4. Macam mana kita nak tukarkan? Kita boleh tukarkan pecahan ni menggunakan sifir ataupun darab. Jadi dalam gambar rajah ni, kita nak jadikan dia 4 bahagian. Kita akan potong 2 macam ni. Jadi kita akan dapat 1, 2, 3, 4 bahagian. 4 bahagian ni samalah saiz dengan 1/4. 1/2 kita tukarkan. Kita akan darab 2, darab 2. Sebab apa darab 2? Sebab 2 darab 2 bersamaan dengan 4. Apabila nombor di bawah didarab dengan 2, nombor atas pun kita darab 2. Oleh itu, 1/2 pecahan setaranya adalah bersamaan dengan 2/4. 2/4 kita makan 1/4. 2/4 ni kita makan 1 bahagian. Kita makan 1 bahagian. Yang tinggal adalah ini sahaja yang tinggal. Jadi, jawapan untuk soalan ini adalah 1/4. Ini adalah sebab kenapa kita perlu tukarkan pecahan tersebut kepada pecahan setara. Okey, kita nak buat langkah dia tanpa guna gambar rajah. Langkah pertama, kita tukarkan 1/2 kepada pecahan setara menggunakan darab. Jadi 2 didarab apa menjadi 4? 2 darab 2. Kalau bawah darab 2, atas pun kena darab 2. Kita salin semula. 1 darab 2, 2. 2 darab 2, 4. Tolak 1/4. Sama dengan. Apabila penyebut dah sama, hanya tolakkan nombor pengangka sahaja. Nombor penyebut tidak perlu ditolakkan. 2 tolak 1 bersamaan dengan 1/4. Inilah jawapan kita. Dan nombor pecahan ini tidak perlu dipermudahkan. Sebab tak dapat dipermudahkan. Okey, soalan yang kedua. 5/6 tolak 1/3. Pecahan mana yang perlu kita tukarkan? Pecahan yang perlu kita tukarkan adalah 1/3. Kita nak tukarkan penyebut 3 menjadi 6. Maksudnya 3 darab 2, atas pun darab 2. Salin semula. 5/6 tolak 2/6. Bersamaan dengan penyebut dah sama. Jadi kita tolakkan nombor pengangka sahaja. 5 tolak 2, 3. 6 salin semula. 3/6. 3/6 ni kita kena tengok balik. Adakah boleh dipermudahkan? 3/6 untuk pemudahkan kita tengok sifir.
3 dan 6 ada dalam satu sifir, iaitu sifir 3. Sifir 3. Biasanya kita guna pembahagian 3 bahagi 3, 6 bahagi 3. Tapi cikgu rasakan agak sukar untuk pelajar, untuk awak nak faham. Sebab itulah cikgu suka gunakan ataupun kaitkan dengan pendaraban. 3 darab 1, 3. 3 darab 2, 6. Jawapan akhir kita adalah 1/2. Soalan C. 2/3 tolak 1/9. Penyebut masih tidak sama. Kita kena tukarkan. Pecahan penyebut 3 ni tukar kepada 9. Kena hafal balik sifir. 3 darab apa jadi 9? 3 darab 2, 6. Jadi kita darabkan 3 darab 3. Kalau bawah darab 3, atas pun darab 3. Kemudian salin semula. 2 darab 3, 6. 3 darab 3, 9. Tolak 1/9. Sama dengan 6 tolak 1, 5. Penyebut salin semula. Jawapan kita adalah 5/9. Kita tengok balik, 5/9 ni boleh dipermudahkan ataupun tidak. 5 dan 9. Kalau kita guna sifir 3, 3, 6, 9. 9-nya ada, tapi 5-nya tak ada. Kalau kita guna sifir 5, 5, 10. 5-nya ada, 9 tak ada. Jadi, sebenarnya pecahan ini kita tak boleh permudahkan. Sebab tak ada sifir yang sama. Secara ringkasnya, ini adalah cara untuk kita menolak pecahan berbeza penyebut. Cuma kita kena tahu cara untuk menukarkan pecahan tersebut kepada pecahan setaranya. Supaya apa? Supaya penyebutnya ataupun nombor di bawah tu sama. Bila nombor di bawah tu sama, barulah kita boleh tolak. Tapi jangan lupa, tolak hanya tolak nombor pengangkar sahaja, nombor di atas. Itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih.